Hello, Assalamualaikum gang. Hari ni aku nak mancing ikan puyu kot. Nak try dapat strike ikan puyu. Sebab lama teringin nak makan. Dah lama aku tak balik kampung tu, aku nak makan ikan puyu. Tu lah, tengok try kalau ada rezeki ada lah. Hari ni aku mancing berdua dengan anakku. Hadif. Ni anak sulung aku ni. Alright. Okay lah, kita tengok apa yang dapat. Okay, ini bagi. Bye. Wih, besar. Alhamdulillah. Wih, besar ni ikan puyu ni. Bang, besar. Bang, beg guni tu. Berarti. Wih, besar dah. Ikan puyu dia. Nampak tak? Oh. Besar gila ikan puyu ni. Pelan-pelan tak payah kalut. Alhamdulillah. Ikan puyu besar ni ada lagi 3 jari bang. Baik ni. Alhamdulillah rezeki. Ke sini. Mana topping kau? Rimas. Kiri. Kanan. Nampak ke? Tolak je pokok tu. Kerengga. Tak sikit ada kerengga tu. Plastik bag. Kerengga. Alah, sikit-sikit je, tak ada apa. Tak ada apa, sikit je lah. Ambil plastik bag. Kat pokok tu kau lama sangat di situ. Buka. Strike kedua. Baik, besar-besar lah ikan dia. Padu lah. Padu lah kan. Padu kan. Dah. Mana aku stres tu kena gigit kerengga. Aruan tu. Aruan dia dapat aruan lah. Mancing puyu dapat aruan lah. Okay. Strike ketiga aruan curut. Baik tak? Okay, kita release ke aruan ni. Okay, bye-bye. Strike ketiga. Aduh ikan puyu dia. Dah. Wih, susah nak dapat ikan puyu ni. Baik lah. Baik dia. Ikan puyu mega ni. Baik. Nampak tak geng? Wah, aduh kan. Ini kemil. Ini kemil. Ini kemil dia. Alhamdulillah gengs. Baik. 5
Salah puyuh dia. Besar dah. Besar kan. Ada botol. Oh, baik. Baik puyuh. Baik ni. Padu tak padu kan? Padu kan? Baiklah puyuh dia. Boleh makan. Yeah. Allah, lucut pula. Ikan lucut. Oh, alhamdulillah. Ini ikannya, aduh, baik. Besarnya. Bukan. Ambil mata tu. Disambar. Hello geng. Manakan ikan pun, puyuh pun tak dapat. Adalah dalam 6-7 ekor kot aku rasa. Aku cari spot lain lah. Aku gerak pergi cari spot lain. Aku ingat nak pergi mancing puyuh dekat tempat lain lah. Right, kita cari spot baru. Okay, nanti kita jumpa kat spot baru. Okay, gang. Anak aku pun dah nampak macam letih je ke tengok. Kita tengok. Perjalanan. Ya, eneng banyu, eneng iwak. Ya. Alhamdulillah. Oh, dapat belut sekor. Alhamdulillah. Belut juga kan. Mantap. So gang. Belut. Okey. Padu apa? Padu guys. Man. Ada. Tahan. Sini. Pegang tangan dua. Letak. Jangan bagi kendur. Satu pegang sini, tangan satu pegang sini. Tahan ni. Tarik tegang sikit. Oh, dia kuat lagi. Dah kan? Tahan ni. Biar dia keluar. Tahan ni. Sana sikit. Rumah dia tarik sana. Tarik. Lagi. Terus. Sekejap. Tarik lagi. Lagi. Ya, terus tarik. Yes! Sini. Wih, besar bang, kau dapat. Cahayalah bang. Senyum sikit. Terbaik. Steady apa kau? Jangan tadi mata kaya. Hello, besar gila, padu. Alright. Baiklah. Okay ya, cantik. Besar puyuh ni.
Geng. Tengok geng, tangan aku. 3 jari geng. 4 jari geng. Puyuh ni 4 jari geng, besar geng. Terbaik geng. 4 jari geng. 3 jari, 3 jari. 3 jari aku boleh sorok dekat ikan ni, yang puyuh ni. Mantap. Besar tak besar. Baik geng. Alright. Okay geng, cukup lah. Kat tu mancing. Pagi mancing puyuh. Lepas tu dapat dalam 6 ekor lah ikan puyuh. Lepas tu tengok anak aku boring. Kita pergi mancing beluk. Try mancing beluk. Dapat 2 ekor. Aku dapat 1 ekor, nak aku dapat 1 ekor. Sonok dia dah. Okey lah tu. Itulah video aku. Okay. Like, comment, subscribe channel aku, Jawakental channel. Enek Banyu, enek Iwak. Bye bye.